Belum ada perbincangan bagi menangguhkan pilihan raya kecil PRK Batu Sapi di Sabah di antara pemimpin tertinggi parti politik. Timbalan Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu bagaimanapun berkata, perkara tersebut perlu diteliti sekiranya situasi COVID-19 yang melanda dalam negara terus meningkat. Dalam pengetahuan saya ini tak ada lagi perbincangan berkenaan dengan untuk menangguhkan PRK. Namun kalau saya kiralah kalau ada keperluan untuk perkara itu, jika kes-kes positif meningkat, hospital dah tak cukup katil dan sebagainya, tentu sekali kita perlu cari jalan untuk berbincang kenaan perkara. Beliau berkata demikian selepas merasmikan pusat pemprosesan dan pengumpulan nanas Gopeng Pineapple di Pusat Transformasi Luar Bandar RTC Gopeng di Ipoh. Kerusi Parlimen Batu Sapi berlaku kekosongan selepas penyandangnya, Datuk Liu Vui Kong, meninggal dunia pada 2 Oktober lalu. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dikatakan akan mengadakan mesyuarat berkaitan PRK berkenaan pada Selasa depan.